Rama Rama Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari Hari Krishna Hari Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari Hari
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Goranitai, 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 Jaya Goranitai. Goranitai, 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 Jaya Goranitai. Jaya Prabhupad, Jaya Prabhupad, Jaya Jaya Prabhupad, Jaya Jaya Prabhupad, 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 Jaya Jaya Prabhupad. Prabhupada pode dar palma aqui. E daí, Govra Premanande.